Assalamualaikum dan salam sejahtera. Awani Sarawak 15 minit hari ini bersiaran bersama saya Hasim Hassan. Berikut kita dengarkan fokus Awani Sarawak. Petronas gagal ketepi pesuruhjaya kehakiman Christopher Chin. Rakyat Sarawak sambut baik inisiatif bantu warga emas. Dan Jejambat baru lancarkan perjalanan trafik di Serian. Petronas gagal dalam permohonan mengenepikan pesuruhjaya kehakiman Christopher Chin daripada mendengar kes saman kerajaan Sarawak terhadapnya. Ia selepas permohonan recusal of judge yang difailkan Petronas pada 20 Disember tahun lalu ditolak Mahkamah Tinggi Kuching pada Khamis. Dalam keputusannya, Chin mengarahkan Petronas membayar kos guaman RM50,000 kepada plaintif. Petronas bagaimanapun akan mengemukakan rayuan di Mahkamah Rayuan pada 5 Februari ini. Recusal of judge dikemukakan Petronas atas alasan Chin berasal dari Sabah yang miliki kepentingan dalam kes tersebut. Hadir dalam prosiding pada Khamis, pihak pembelaan diwakili Datuk Malik Imtiaz Sarwar. Manakala Kerajaan Sarawak diwakili Peguam Besar Negeri Datuk Talat Mahmud Abdul Rasid dan Penasihat Undang-Undang Negeri Datuk Seri JC Fong. Terhadir Menteri Undang-Undang, Hubungan Negeri Pusat dan Pemantauan Projek Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali. Untuk rekod, pada November 2019, Kerajaan Sarawak mengenakan tindakan undang-undang ke atas Petronas kerana enggan bayar cukai jualan negeri SST berjumlah RM1.3 bilion bagi produk petroleum di bawah Ordinan Cukai Jualan Negeri 1998. Petronas dikatakan satu-satunya syarikat minyak dan gas yang beroperasi di Sarawak yang belum membayar cukai berkenaan sehingga hari ini. SST 5% itu dikenakan bermula 1 Januari 2019. Sementara itu, Sharifah Hasidah menyifatkan keputusan itu bukti kebebasan kehakiman di negara ini cukup sempurna dan berintegriti. There is no reason to really accuse the judge of not being fair or biased simply because he's concerned about what the government, the executive are thinking about it. So there is really independence of judiciary is well and alive in Malaysia. Jelasnya, Petronas telah mempersoalkan kredibiliti seorang hakim dengan hanya melihat kepada latar belakang individu melebihi tanggungjawab dalam mengendalikan kes tersebut. It is really not fair to accuse the judge of being biased simply because of his position as being appointed, so appointment as a judge, as a judicial commissioner. Selain itu, bagi Menteri Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, seorang hakim termasuk Christopher akan bersikap profesional, adil dan berintegriti. Beliau diberi tanggungjawab kendalikan kes itu sehingga sebabkan pihak Petronas kurang senang dengan pelantikannya. When he took oath of office as judicial commissioner, he is there to act without fear or favour. That he is there to uphold justice and to protect the federal constitution. That's what among others what the judicial commissioner has stated in his decision, and he will act independent. Sementara itu, Christopher dalam kenyataannya enggan tunduk dengan permohonan Petronas. Tegasnya, permohonan itu dilihat sebagai satu penghinaan kepada badan kehakiman di Malaysia dan ia bersifat remeh. Ini kerana baginya tidak mungkin berlaku elemen berat sebelah seperti yang dianggap pemerhati. Belum lagi dilancar secara rasmi, kenyalang gold card dapat sambutan golongan sasarnya iaitu warga emas. Ini reaksi pemohon yang ditemui Awani Sarawak di sekitar Bandaraya Kuching. Buying things in some shops, I will get a discount now. And I heard in the second bus service ada free juga ke? Sebabnya mungkin dalam masa terdekatnya akan dapat menolong kami macamnya yang kami asal sebab dia lah kami singgah situ te. Pendapat kami lah bagus macam daripada cucuk kami te. Ialah kami perlu kad ya te pakai mana-mana lah. Kami pesanan bisik pulang tu lah.
register ngisip orang situ, ambil ngak kemudahan orang macam kami tu dah warga mas lah. Apa itu Kenyalang Gold Card atau ringkas KGC? Ia merupakan inisiatif khas untuk warga emas berusia 60 tahun ke atas. Maklumatnya untuk meningkatkan kesejahteraan warga emas melalui penyediaan kemudahan dan maklumat. Selain mewujudkan masyarakat penyayang dan menyumbang kembali kepada masyarakat, ia juga bukti keprihatinan Kerajaan Sarawak terhadap kebajikan warga emas. Antara faedah ditawarkan termasuklah diskaun untuk barangan dan perkhidmatan yang ditawarkan agensi kerajaan, swasta dan rakan strategik KGC. Paling utama ada bantuan ihsan kematian atau BIK berjumlah RM3,000. Ini bakal beri manfaat kepada mereka. Bagi mereka yang berminat untuk dapatkan KGC, perlulah penuhi syarat-syarat berikut. Borang boleh didapati di Jabatan Kebajikan dan Masyarakat Negeri Sarawak, JKMNS, Pejabat Residen, Pejabat Daerah dan Pejabat Daerah Kecil. Nak lebih mudah, muat turun di laman web JKMNS seperti yang tertera. Jejambat Serian dibuka kepada pemandu mulai Khamis. Ia diharap dapat melancarkan perjalanan trafik di kawasan bandar berkenaan. Sekaligus, ini adalah hadiah bermakna sempena Tahun Baru Cina. Jematan nanti baru bola ya. Kira memudahkan lalu lintas. Kami pergi ke dari kampung pergi ke Kuching ke. Kebaikannya orang Kuching lebih senang pergi dekat atas Serian tu. Lepas ya orang kampung-kampung dari Serian lebih senang nak pergi Kuching lah. Kami nang rindu hati lah, nang senang. Apabila ngasih sesak gila, pergi ke hospital ke, pergi ke pasar ke. Nang senang lah, nang bagus lah. Bagus lah, dapat mengurangkan lalu lintas lah. Kesesakan lalu lintas, nampak kemajuan lah, dapat tarikan Serian. Jejambat Serian merupakan satu daripada 5 jejambat dibina di sepanjang Jalan Kuching Serian dalam projek Lebuh Raya Pan Borneo. 4 lagi jejambat dalam fasa pembinaan yang dijangka siap tahun ini ialah Jejambat Batu 4.5, Batu 6, Batu 7 dan Batu 10. Mengikut kitaran kalender lunar, Tahun Baru Cina akan jatuh pada Sabtu ini, 25 Januari 2020 dan merupakan Tahun Tikus Logam. Bagi masyarakat Cina, tikus dikatakan menduduki urutan pertama yang menggambarkan kerajinan, kebaikan dan dermawan. Jadi ini tikus punya orang, ini tahun memang menghadapi banyak masalah lah. Lagi satu ialah itu kuda, kuda sama monyet, sama itu naga, dragon. Ini empat animal star punya orang dalam tahun 2020 memang mau kuat kerja dan lebih jaga sendiri punya kesihatan. Tapi dalam feng shui ini tahun ialah tahun yang lebih baik. Tambah masa koh lagi untuk mengatasi masalah direksi yang tidak baik dari selatan dan timur, kedudukan Shui perlu diubah mengikut arah yang betul dan ini saranan Master Koh. Memang kita simpan itu blau color, coklat color punya kape. Ini memang boleh tolong kita selesaikan sikit feng shui punya problem. Ya. Selain itu, lain punya direction memang ada bagus. Master Koh turut beritahu tahun ini juga tahun yang baik bagi sesiapa yang mahu memulakan perniagaan. Bukan sahaja perniagaan, tahun tikus ini juga baik bagi kanak-kanak yang baru memulakan sesi persekolahan. Orang yang lahir pada tahun tikus dikatakan pintar, menawan, mudah bergaul dan mampu menyenangkan orang sekeliling. Jika etnik pribumi Sarawak ada alat muzik sapi, masyarakat Cina pula ada 4 alat muzik tradisi kaum ini. Yang Qing, Pipa, Yahu dan Tai Chi antara alat muzik klasik Cina yang dimainkan sejak dinasti Maharaja Cina lagi. Cuma apa yang dirisaukan adalah warisan bahagia ini pupus ditelan zaman. Kita
而且如果是我们是我们的国家是多元种族国家，我们也可以玩马来歌，马来歌我们也有，像拉萨沙央啦，啊，唱马来唱啦，我们都会玩，用华语来玩。 Alunan ala muzik Cina ini cukup merdu dan mengasyikkan. Ia jelas kedengaran apabila kumpulan pemuzik kebudayaan Teochew Kuching buat persembahan pada sambutan pra-perayaan Tahun Baru Cina di Carpenter Street, Kuching. Antara yang didendangkan, lagu Rasa Sayang dan Chan Malichan yang sangat sinonim dengan masyarakat kita. Permainan muzik tradisi Cina ini dikatakan dapat menaikkan suasana Tahun Baru Cina di samping membawa aura positif bagi kepercayaan masyarakat Cina. Ismi Wong, anak jati Sarawak itu gah di bidang muzik dan kini berkhidmat sebagai guru piano di Texas Women's University, Amerika Syarikat. Bagaimanapun, pengembaraan ke lebih 15 buah negara tidak lenyapkan jati dirinya kepada negeri tercinta iaitu Sarawak. Bagi Ismi, kepelbagaian kaum dan etnik yang ada di Sarawak mampu angkat industri muzik tempatan. I would like to bring that in to my hometown because I think everything started from my hometown and because Kuching is really cool actually and it's very diverse and every time when I was overseas and people was like wow how are you so like how can you just click with everyone because I was like that's kind of common especially I went to St. Teresa and there's like different races people instead of like just Chinese school you know. Tambah Ismi, ibu bapa di Sarawak khasnya harus main peranan dalam galakkan anak-anak mereka ceburi bidang muzik. Malah, Sarawak punya banyak kelas muzik yang boleh diikuti. I think essentially a lot of parents they're not convinced what their kids or their children could do after school like with music. I think just in anything not just music, I think passion is very important and listening. I mean, I'm a talker, but I also listen a lot. I think listening to other people's experience and also doing it. Tambahnya, pemikiran masyarakat terhadap muzik harus tukar kerana baginya, Sarawak sesuai bagi penekanan terhadap muzik klasik. Satu penghormatan itu reaksi pemilik kafe Tandang Sari Abdillah Ahmad yang teruja apabila premisnya di Sri Aman dikunjungi tetamu istimewa baru-baru ini. Tidak lain tidak bukan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tuan Upin. Jelasnya bila orang kenamaan datang ke kedainya, mereka tempah bilik khas namun tidak bagi Abang Joe. Actually kita dah prepare mari lah kita pun perancangan. So hari tu just kita masuk bahan, sukatan semua dah ready. Just kita masak supaya semua berjalan lancar lah. Maksudnya persediaan kita betul-betul mesti dah lama sebab kita hari tu buka macam biasa. Just kita tutup pukul 1 dan kita prepare barang yang dah ready. Yang dah kita dah rancang semalam, hari itu kita masak dan terus freshly kita terus hidang. Tandang Sari berusia 17 tahun berkembang pesat bermula daripada sebuah lot kedai kepada kedai dua tingkat. Bukan itu sahaja, Abdillah juga manfaatkan saranan pendigitalan kerajaan tingkat kualiti perkhidmatan kedainya. Even kita punya e-wallet, credit card, card payment, semua terminal, semua jenis payment kita ada dan yang beri macam thumb up lah kepada Tang Sari sebab follow pemahaman saya lah, follow peredaran zaman. Sebab kita pun antara yang first guna Sarawak Pay di Sri Aman and then menggunakan terminal semua jenis payment ada. Okay, so kita sikit ketinggalan. Even di TV kita pun kita ada macam-macam maklumat. Sekian Awani Sarawak untuk hari ini. Saya Asim Hassan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.